Ian, Ian tak ada cerita apa-apa pasal pasal bertunang. Yes, dia, dia ada cakap dia ada hubungan dengan dengan Kisha, tapi dia cakap dia tinggalkan you sebab you nak pergi pergi kejar future, nak kejar impian you. Sekejap. So I rasa benda yang lepas kan, tak payahlah you nak kena cakap balik. Let it just be the past. No, Iman, this is not about the past. Ni about sekarang. Ian cakap bila masa I datang balik, I boleh cari dia. Yang dia cakap dia akan terima I bila masa. And now I'm back. He even gave me this, you know, as a sign of his love. He said he'll always wait for me. So this is not in the past, okay? I datang cari dia lagi. And now I'm back and I'm looking for him. I want him back, Iman. Hey, dalam pukul berapa? Hey, dia mari gitu. 12. Ah, okay. Dia mari. Okeylah. Eh, apa nanti? Call lain. Alright. Thank you. Ya, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Buat tak mari lagi tu. Cik Ian datang sini pagi nak cari Iman ke? Ya, kenapa? Kenapa? Tak jumpa dia dekat rumah ke? It's okay. I'll call her. Ya. Sampai bila kau nak mengelak daripada Ian ni? Sampai aku tahu siapa dan apa sebenarnya Mina Saleh tu nak. Lah, kalau macam tu kau pergi tanyalah Ian. Mana boleh siasat sendiri macam ni? Tak, sekarang aku tak tengok muka dia, kau tahu tak? Aku tak tengok muka Ian tu, aku kau tahu tak dia tipu aku ni? Tipu dia je kau nampak. Habis tu yang kau tipu dia pasal Naim tu, boleh pula? Tak. Okay, tu kes lain. Aku dengan dia kes lain-lain. Tak sama. Mana boleh samakan macam tu? Tak kira lah. Kalau kau tak nak face to face dengan dia, okey tak apa. Biar aku yang pergi tanya dia sendiri. Rasanya aku kena tepe juga dengan Mak Saleh ni. Nak beritahu aku, yes. Cara mana? Biar dia layak bohime. Steady. Steady, Billy. Okay. Thank you when you get back. Yeah. Hello. See you. Bye. Apalah, duk nampak benda aku saya tengok. Duk boleh atas aku sama.